Pokoknya saya Villiano Panazzi. Ano pa ba? Ano yung mangupat na yung blok? At magbukot ko yan. Bola. Not si makababaw. Akan ay nikel panan panas. Masal si makapanas panas to. Asus. Oh ha. Sarang on scope. Nah, jangan kasih kamu makarai scope. Makalang kulang dan kiu. Jora sehat lah ini bang saya dumuk pa. Mati Vietnam ni natu nyawun. Tim kecil nak bawa ni. Magpasa magpasa kacingan. Cantik. Kasih ucut marin ni. Sumut. Satu dua.
Kalau Wasim topik kung makan pus. Tak nak kau Fajil. Kau mang pangusog. Damit kau. Ya, kau naik sah. Anas,
Main kau Susi. Rumah sini ni. Nasak, nasak, nasak. Main-main. Nasak. Jemput tak aja bir. Woi, mana? Kamu peminat? Kandang dulu. Ini ada panas juga. Luas dah, jurus kuntau. Aha. Okay. Tapau, nasak, siapa kamu? Ini awak mari kasih nama ya. Alak singgol na yan. Nanya rin kaya nga nan. Mas, boom. Yaun lagu. Suara utang muli musau. Mantai na peminat. Lalu
Main bos tim. Ah, tidak jadi. Sabar kamu pemenang. Asa kita pau. Tapau. Kirit ini tapau. Kirit. Ya, kamu yang
Semangat si peminat. Nah, nah, nah. Ada lagi. Aduh. Semula. Buat selalu sejalan. Ah, ah, nah. Bonus. Bonus, bonus. Poin, poin. Poin, poin. Susi. Susi, susi. Minat bakal nasa nulakan 4 poin na kuman out na kiawa dah di maka ulakan di maka
Kata apa mau? Geret tapau lu. Geret. Red ball.
Wait, that's nuts. Yeah, hindi magtikim bulan. Kaya na mayroon Deadpool. Okay, left play, left play. Left play. Left play. Dilawa po yung naroon. Na. Bola, bola, bola. Bola, bola. Ada Hakim, ada Hakim. Ada Upin. Ayo, kakam. Bola, bola, bola. Open. Napa temerang ada tiga. Nah. Ah! Bravo, bravo, bravo.